Cintamu telah berhenti. Didi, tak rasa air kaki, tapi lagu teniang. Hei teniang, iang, hei teniang lagu ini. Apa suka jangan orang punya. Berebut lelaki nak aku. Excuse me, 我要跟你讲，我是很胜任。Selamat hari ulang tahun yang ke-67 Malaysia. Jamu and also Lulu. I'm in Bali. Can't wait. It smells amazing, by the way.